kan? Kalau nak berlumba, jangan di jalan raya. Berbahaya. Pergi dekat padang sana. Baik, Datuk. Cik, Zul. Hai. Sedapnya korang makan aiskrim. Belanja sikit. Belilah sendiri. Banyak lagi kat dalam tu. Mana ada duit? Hai. Pergilah ambil. Atuk belanja. Lepas ni, kita sambal lomba basikal lagi lah. Tadi tak habis. Jadi, tadi siapa yang menang? Boleh je. Ijat dengan Zul pun boleh ikut main sama. Tak nak. Aku mesti menang punya. Basikal aku canggih dan laju. Tengok. Tengok, lipat dah. Tak nak. Ijat, kenapa kau? Dia nampak takut. Kenapa Sebenarnya Ijat takut dengan basikal. Tapi kenapa? Adalah cerita dia. 2, 3 naik kereta. Cerita. Dulu aku dengan Ijat selalu main basikal sama-sama. Tak pernah tahu pun. Jadi kau berdua ada basikal lah. Boleh kita semua berlumba. Ngeng. Dulu ada. Sekarang dah tak ada basikal. Mana pergi basikal korang? Inilah aku nak cerita.